Hello, nama saya Muhammad Ashraf Haikal dan Muhammad Rizal. Saya adalah pemain pingpong negara. Harrier Music. Hari ini saya ingin memperkenalkan combination yang saya guna, iaitu Donic Ultra Senso Carbon. Untuk forehand saya menggunakan Donic M1 dan untuk backhand saya menggunakan Donic M2. Kenapa saya menggunakan Donic Ultra Senso Carbon ialah kerana ia mempunyai 8 layer kayu dan carbon. Selain itu, kualiti yang tinggi. Blade ini mempunyai speed dan control yang amat baik. Untuk forehand saya menggunakan Bluefire M1 kerana dia mempunyai maximum speed and spin. Selain itu, ia mempunyai kelajuan dan boleh create spin yang kuat. Untuk backhand saya menggunakan Bluefire M2. Mengapa saya menggunakan Bluefire M2 adalah ia mempunyai speed dengan control. Selain itu, ia boleh mengawal bola dari dalam dan luar meja. Sekian itu saja dari saya. Sebarang pertanyaan boleh rujuk Facebook Donic Malaysia.